另一方面，基于团结政府的合作精神，国政主席拿督斯里阿莫扎西证实，国政决定不上阵普莱国席和新邦爱尔兰州席，而是把机会让给诚信党，为已故署理主席拿督斯里沙拉胡丁阿日捍卫选区。Kita tahu bahawa kursi Parlimen Pulai itu adalah hak Parti Amanah, iaitu rakan kongsi politik kita di dalam kerajaan badan ini. Maka kita harus menghormati mereka adalah incumbent. Yang keduanya ialah kursi Dewan Undangan Negeri dan itu juga kepunyaan Parti Amanah. Maka atas semangat kerajaan madani itu kita akan dukung。阿莫扎西今天在首都出席活动后，在记者会上宣布，国政不会参加这场补选，决定成为诚信党的强力后盾，协助捍卫议席。也是国内贸易及生活成本部长的沙拉胡丁，上个月23号因为脑出血不治身亡，享年61岁，留下普莱国席和新邦爱尔兰州议席。